Mesir Sebuah negara yang dahulunya diperintah oleh satu ketamadunan agung dunia Di bawah pemerintahan Fir'auniyah sekitar tahun 3200 sebelum Masihi Apabila Fir'aun Menes menyatukan wilayah-wilayah di sekitar Mesir ketika itu Dan menjadikan bandar tenis sebagai pusat pentadbiran Namun, bangsa yang pernah mencatatkan lakaran emas ini Akhirnya tunduk di bawah satu nur ilahi dengan kehadiran seorang anak yang diberi nama Musa. Selepas berkali-kali bertukar pemerintahan, akhirnya pada zaman selepas kedatangan utusan terakhir Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekali lagi sejarah ternukil. Pada tanggal 16 Hijrah atau menurut riwayat yang lain pada 20 Hijrah, bagai sirih pulang ke ganggang, tanah pilihan ini kembali ke tangan umat Islam selepas berjaya dibuka oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu Saidina Amr Al-Asr. Catatan sejarah menyebut bahawa pada 6 Julai 969 Masihi merupakan satu tarikh keramat kerana pada hari itulah kota Kaherah telah dibuka secara rasminya sebagai ibu negara Mesir. Bumi Kaherah ini cukup terkenal dengan lipatan sejarah para aulia hinggakan ia lebih dikenali dengan gelaran bumi para awliya berbanding dengan nama asalnya sendiri. Justru, Kru Al-Mutakin pada kali ini cuba menyelami sejarah silam wali-wali Allah yang begitu berjasa dalam membina dan memperjuangkan Islam di bumi yang penuh dengan onak berduri sejak zaman berzaman. Dengan merentasi bilat di benua Afrika Utara ini, kami akan cuba paparkan 10 makam para awliya yang masyhur di bumi Kinanah yang di dalamnya tersimpan pelbagai rahsia, cerita yang sering menjadi misteri dan perlu dirungkaikan. Makam pertama yang menarik perhatian kru jejak awliya ialah makam tersemadinya seorang insan agung yang berjaya mewujudkan mazhabnya sendiri dan akhirnya menjadi salah satu mazhab empat dunia. Pada mulanya kru kami mengalami sedikit kesukaran untuk membuat rakaman di makam ini memandangkan makam ini dijaga dengan penuh rapi. Dengan bantuan daripada pejabat pegawai anak gedah Mesir dan Jabatan Penuntut Malaysia Kaherah di Kedutaan Malaysia di Mesir, kami berjaya memperolehi surat kebenaran khas daripada pihak Kementerian Wakaf Mesir untuk membuat rakaman. في هذا الكلام Benar seperti mana dikatakan, kenikmatan pada manisan madu itu akan terasa selepas merasa betapa pahitnya menelan hampedu. Akhirnya, kami berjaya merakamkan makam yang menyimpan jasad Imam Mulia ini yang terletak di Masjid Imam Ash-Shafi'i di Basatin Kairah Mesir Bersama wartawan Jejak Aulia Nur Fariha Izzat Isha Di lokasi Inilah rupa makam yang menyimpan jasad Imam ash Raja Abu Anhu. Keluasan makam ini dianggarkan lebih kurang 400 meter dan ketinggiannya lebih kurang 29 meter. Bahan pudan dengan makam ini terdapatnya tiang yang digunakan oleh beliau sewaktu beliau mengajar dan menyampaikan ilmu. Menurut satu riwayat, diceritakan bahawa di bawah permadani ini terdapatnya kesan tapak kaki Rasulullah SAW yang memakai khuf iaitu sejenis kasut kulit. Namun, ia yang terdapat kekhilafan di atas kebenaran cerita ini. Al-Imam Muhammad bin Idris Al-Shafi'i radhiyallahu an merupakan nama sebenar bagi pengasas mazhab Al-Shafi'i. Kehadirannya merupakan permata umat manusia khususnya yang menganut agama Islam. Sinarannya menyinari seluruh pelosok alam. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri telah menyebut akan kehadiran insan mulia ini melalui sabda baginda. Alimu Quraisyin yamla'u tibaqal ardi 'ilman. Ada segenap pandangan lain yang mengatakan pula Imam Syafi'i lahir pada malam di mana matinya Imam Abu Hanifah. Sebab itu ada pandangan yang mengatakan uh, Walidah imamun wa mata imamun Maksudnya lahirnya imam Maksudnya imam syafi'i Wa mata imam Dan meninggalnya imam Hanafi Seorang anak yatim yang kematian ayahnya ini Membesar dalam suasana Arab yang tulin Menjadikan beliau terdidik dengan kesabaran Kesederhanaan Kemuliaan Dan aura cendekiawan yang cemerlang didikan dan kasih bunda tersayang menghasilkan seorang anak yang cemerlang, fasih, berakhlak mulia, pemurah dan tegas dalam mempertahankan hujah-hujah kebenaran. Atas kebijaksanaan tarbiyah dari seorang ibu, beliau membesar sejak berusia dua tahun di bumi yang penuh barakah, Mekah Al-Mukarramah. Bumi yang menghimpunkan para ulama, cendekiawan, para fakahak, penyair dan sasrawan menjadikan anak ini seorang kanak-kanak yang cergas, pintar dan sentiasa hidup mendampingi ilmu dan pengetahuan. Seawal tujuh tahun, Imam Ash-Shafi'i telah menghafaz Al-Quran dengan berguru kepada Imam Ismail bin Qustadin. Sejak dari kecil, beliau terkenal di kalangan orang ramai sebagai seorang qari yang lunak suaranya kerana penguasaan beliau yang begitu mendalam di dalam ilmu tajwid dan tafsir ketika usianya mula meningkat remaja Imam Ash-Shafi'i telah berusaha menguasai bahasa dan sastra Arab Demi mencapai tujuan mulia ini Beliau sanggup tinggal di kawasan luar bandar selama hampir 10 sehingga 20 tahun Bersama-sama suku Huzail, satu kabilah Arab yang besar di utara Jazirah Arab yang kaya dengan informasi bahasa Al-Quran. Imam Syafi'i juga kita nak lihat kehebatan Allah buka dia punya minda, bersih punya pemikiran dia. Dia menghafal uh, kitab muwatta' hanya selama masa sembilan hari sahaja. Sebelum pergi belajar kepada gurunya Imam Malik di Madinah, maka Imam Syafi'i telah meminjam buku Al-Muwatta' kitab Al-Muwatta daripada seorang laki-laki di Mekah. Kenapa? Kerana Imam Syafi'i nak beli pada masa itu sangat susah. Imam Syafi'i daripada keluarga yang uh, susah. Beliau mula merantau ke Madinah Al-Munawarah pada tahun 164 Hijrah ketika usia baru mencecah 13 tahun. Merentasi kehangatan matahari padang pasir, mengharungi kedinginan tiupan angin malam sahara semata-mata untuk berguru dengan Imam Malik radhiyallahu anhu. Suatu mereka tiba di rumah Imam Malik, keluar seorang khadam lalu bertanyakan kepada mereka untuk bertemu dengan Imam Malik. Katanya, wahai saudaraku, tuanku memesan, sekiranya kalian mempunyai sebarang masalah yang ingin diutarakan, maka tulislah di atas kertas dan beliau akan menjawabnya. Tetapi jika kedatanganmu kerana tujuan yang lain, maka hadirlah di majlis pengajiannya nanti. Lalu penguasa Madinah menyerahkan surat dari penguasa Mekah. Lantas khadam itu berlalu masuk ke rumah dan kembali bersama dengan seorang tua yang berkulit cerah dan berjanggut putih. Beliau adalah Imam Malik. Suatu Imam Malik melihat Imam Syafi'i, beliau merenung anak muda itu dengan kerungan yang tajam. Rupanya renungan itu mempunyai tafsiran yang mendalam yang berkenaan dengan Imam ash Lalu Imam Malik bertanya kepada beliau, Siapa namamu, wahai anak muda? Namaku Muhammad, jawab Imam ash Imam Malik berkata, Wahai Muhammad, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sesungguhnya masa depanmu begitu gemilang. Allah Subhanahu Wa Taala telah meletakkan suatu nur ke dalam sanubarimu dan janganlah kamu padamkannya dengan maksiat. Pemergian Tuan Guru yang amat disayanginya itu benar-benar meruntun hati anak muda yang sangat cintakan ilmu ini. Namun siapa dapat mengubah ketentuan qada dan qadar Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Bagaimanakah anak muda ini mengubati kesedihan hatinya selepas pemergian guru yang sangat disanjunginya itu? Ikutilah sambungan kisah kegigihan dan kebolehan anak remaja ini pada siri Jejak di episod yang akan datang dan kisah seorang lagi wali pilihan Allah yang memiliki sejarah unik dengan Imam Ash-Shafi'i radhiyallahu anhu.